Kekalahan skuad Harimau Muda turut mendapat reaksi Chef de Mission Kesukan C, Datuk Seri Muhammad Norza Zakaria. Enggan kekalahan itu terus menjadi igawan, Norza mahu skuad kendalian Datuk Ong Kim Swee bangkit pada perlawanan seterusnya menentang Thailand untuk menghidupkan peluang ke peringkat separuh akhir. Walaupun mengakui insiden disiplin Muhammad Nazmi Faiz Mansur memberikan kesan bukan sahaja kepada skuad bola sepak, tetapi kontingen Malaysia secara keseluruhannya, itu tidak bermakna skuad bola sepak tiada lagi harapan. Dato' Sri Norza Zakaria menjelaskan perjuangan perlu diteruskan dan skuad bawah 23 tahun negara harus bangkit serta buktikan kepada rakyat Malaysia mereka mampu menjadi antara yang terbaik di Asia Tenggara. Untuk memberi contoh kepada atlet-atlet lain yang akan bermula untuk bersaing, saya rasa we need to send a very strong signal bahawa Malaysia, also especially Malaysia pengerusi ASEAN, should lead by example, and our athlete should be duta-duta kecil yang membawa taladan yang baik. Pesan Datuk Sri Norza, kuatkan semangat, jangan putus harapan, anggap peluang masih lagi terbuka. Skuad bawah 23 tahun negara akan turun bertemu Thailand 4 petang esok.